Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita teknologi dalam dan luar negara yang menarik sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan Nokia yang mana akan kembali ke pasaran telefon pintar pada tahun 2017 secara rasmi. Perkara ini diumumkan melalui pembukaan halaman khusus mengenai telefon pintar yang sedang dibangunkan berasaskan sistem operasi Android. Beberapa peranti baru turut dilancarkan minggu ini, antaranya Mizu Pro 6 Plus yang menawarkan chip prosesan Exynos 8890 yang pernah digunapakai pada Galaxy S7. Peranti ini membawakan paparan 5.7 inci berasaskan AMOLED, RAM sebesar 4GB dan ditawarkan pada harga sekitar RM1,945. Pihak Samsung dilihat bakal menawarkan jam tangan pintar Samsung Gear S3 di Malaysia bermula 8 Disember ini pada harga RM1,399. Acer pula telah membuka kedai atas talian di L Mall dengan menawarkan Acer Revo 1 Hello Kitty Edition pada harga serendah RM589 dalam tempoh terhad. Bagi peminat AIDA Jebat, Oppo telah hadir dengan telefon pintar Oppo F1S AIDA Jebat Edition pada harga RM1,399. Ia masih mengekalkan spesifikasi yang sama seperti Oppo F1S sebelum ini, di samping menawarkan sebuah kerangka khusus, t-shirt, pendrive dan binaan belakang dengan tanda tangan AIDA Jebat. MediaTek minggu ini telah memperkenalkan dua chip pemrosesan 10 teras baru mereka menerusi Helio X23 dan Helio X27. Kedua-dua chip ini menawarkan gabungan 2 teras berasaskan ARM Cortex-A72 dan 8 teras berasaskan ARM Cortex-A53 namun masih menggunakan kepada rekaan 20 nanometer. Minggu ini turut menyaksikan pengumuman kemas kini Android 7.0 Nougat daripada pengeluar seperti Sony yang bakal menawarkan kepada kesemua siri Xperia X dan juga model Xperia Z3 Plus dan terkini. Huawei turut mengumumkan kemas kini ini untuk siri Huawei P9, Nova dan Mate 8 selain Samsung turut menawarkannya untuk beberapa model Galaxy A2016. Pada arena perkhidmatan web, Facebook telah memperkenalkan Instant Games bagi membolehkan pengguna memainkan permainan HTML5 terus melalui perkhidmatan Messenger. Netflix yang terkenal dengan perkhidmatan penstriman video akhirnya telah menawarkan fungsi muat turun pada aplikasi mereka bagi membolehkan pengguna menikmati kandungan secara offline. Google dilihat telah hadir dengan perisian screensaver untuk pengguna macOS menerusi Google Plus feature Photos dalam menampilkan gambar latar baru dan menarik. Mereka juga kini telah menawarkan gambaran selang masa bumi daripada tahun 1984 sehingga 2016 yang boleh diakses melalui halaman Google Earth Timelapse. Minggu ini pihak Grab telah memperkenalkan sokongan prabayar melalui GrabPay Credits yang membolehkan pengguna menambah nilai kredit dan menggunakannya sebagai medium pembayaran. Sementara itu, pihak Uber pula telah memperluaskan perkhidmatan mereka di Seremban dengan kadar 60 sen untuk per kilometer dan 25 sen untuk per minit sebagai promosi permulaan. Sebelum menutup tirai mingguan aman minggu ini, pihak Apple akhirnya telah mula memaparkan harga ringgit Malaysia pada App Store bagi menggantikan mata wang USD sebelum ini. Mereka juga telah menawarkan program gantian bateri percuma bagi sebilangan pengguna iPhone 6S berikutan isu bateri tidak bertahan lama dan mati secara tiba-tiba. Sekian rangkuman ringkas mingguan aman minggu ini. Kita jumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.